Adri Danish, Zulkifli, Syarul Izzuan, Arizani, Freda Danish, Muhammad Azhar, Fauzan Amijan, Azhar Amin, Haris Iskandar Abdullah, Syarul Nizam Marudin, Haizan Kasri. Saya mengaku tak aku bahawa saya telah memangku kereta yang telah menyebabkan kematian kepada anak-anak anda yang disayangi. Namun demikian, kemalangan tersebut bukanlah disengaja oleh saya. Saya merasakan secara sepati kepada nasib anda atas pemikiran awak. Sepanjang 6 tahun kes ini, saya sentiasa terfikir dan menonong tentang bagaimanakah kehidupan harian dan harapan masa depan yang awak mungkin menikmati di sisi keluarga besar. Apa yang dikata oleh saya di sini tidak mencukupi untuk membawa kementeraman kepada kehidupan anda yang saya percaya saling bercanggung dengan berbagai perasaan yang tidak patut dialami. Kata-kata saya tidak dapat membawa awak kembali ke pangkuanmu. Namun demikian, saya ingin sampaikan kepada anda bahawa saya juga dulu berikut keberitaan tragedi tersebut bersama anda.